Hai, hari ni kita ada aktiviti petang lah, saja suka-suka kan. Tak ada buat apa-apa weekend ni. So ambil tulisan hiking belakang rumah. Boleh tahan lah kawasan dia kan. Jalan tak nampak lagi, tapi kita jalan je. Sebab sampai hujung jalan ni view cantik kot. So kita jalan lah. Right, let's go. Alhamdulillah, aku dah berjaya masuk kat sini. Sini ada jalan. Mana sini ada jalan. Sini tak ada jalan. So apa yang aku buat? Aku lalu kat dalam untuk tembus kat sini. Ada kot lebih kurang around 500 meter kot. Alright, jom kita teruskan perjalanan. Slow-slow sikit lah. Jalan pun lecak. Tidak sesuai lah. Nak jalan untuk biasa. Okay guys, alhamdulillah aku dah berjaya sampai kat hujung kebun. Boleh lah nampak view area kawasan construction rumah. Lepas tu dah hujung jalan dah ni. Aku dah tak boleh pergi mana sebab ni kebun orang lain. Ni pun kebun orang lain juga. Tapi dia kawasan bukit kan. Itulah laluan yang aku lalu tadi. So view dia cantik. Sekejap lagi kita try flykan drone untuk tengok view ni. So tunggulah.
Okay guys, kita buat second attempt. Kita berjaya flykan drone tapi tak jauh. Aku rasa mungkin sebab GPS signal kurang baik kat sini. Tapi tak apa, kita dapatlah shot sikit, boleh lah kan. So kita nak gerak balik dah dekat maghrib dah ni, malam. So perjalanan kita pun jauh lagi nak balik rumah. So apa-apa, stay tune lah. Okay, ciao.